Pegawai Strategi Kumpulan JP. Parti Amanah Negara Amanah tidak menolak kemungkinan akan berlaku pertukaran kerusi melalui perundingan langkah strategik dalam usaha kerajaan perbadan untuk memenangi pilihan raya negeri PRN di 6 negeri tidak lama lagi. Timbalan Presidennya Datuk Seri Salahuddin Ayub bagaimanapun menjelaskan, perkara itu tetap bergantung pada perbincangan dalam kalangan parti gabungan PH dan Barisan Nasional BN berhubung pembagian kerusi bagi menghadapi PRN kali ini. Beliau yang juga Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan Majlis Pelancaran Bazar Ramadan Ramah di peringkat Negeri 9 di Bazar Ramadan Bandar Prima Senawang di Seremban pada Selasa. Salahuddin mengulas laporan media baru-baru ini bahawa PH khususnya di Selangor berkemungkinan akan berkorban dengan menyerahkan sekurang-kurangnya 5 kerusi selamat kepada BN pada PRN kali ini sebagai langkah strategik bagi mengekalkan kerajaan perpaduan. Bagaimanapun, PH Selangor semalam dilapor menafikan beberapa kerusi Dewan Undangan Negeri DUN dikuasainya akan dikorbankan untuk memberi laluan kepada calon BN pada PRN nanti. Mengulas lanjut, Salahuddin berkata, perbincangan mengenai pengagihan kerusi masih terbuka dan berjalan dengan baik.